Okey, dah touch up guys. Apa macam mana touch up tadi? Okey. Okey. Jangan sedih juga lah. Kita duduk sini lama kan. Okey lah, insyaAllah permulaan baru untuk kita. 7, 8. Dalam studio lama kita ada pengalaman-pengalaman yang we cannot forget lah. Tapi kita sangat hype untuk future and see what it's talk for, you know. So kita tanya juga dengan orang yang baru sampai. Pendapat aku is good lah. Tak Syah, sebenarnya kau tak ada daripada awal. Itulah pasal. Apa yang aku harap aku boleh improvement dalam team ni lah. Yeah. So macam mana orang kata tu buka buku. It's your east side partner, Big Snoopy Dio. Turnt like D-Lo, catch me on your TiVo. Long Beach with me, the city and the turf chump. Get turf stump with the turf pump. I'm geeked up. I'm on my tip. Turn it up. What you here for? I'm going all in. That's what I do. My little jerky. What's up with you? Same. Little rapping. Tapping out. I'm almost 20 in. Do them like dominoes. I slam them on their back and tell them bombing up. Kau masuk dalam ISAP clan. Proses dia agak struggle lah. Aku ajak kau buat video lah. On saja on. Lepas tu dia cakap, hey, sir, aku nak join clan kau boleh tak? Aku whatsapp lah. Lepas tu, oh boleh saya esok. Lepas tu tiba esok diam. Lepas tu aku tanya lagi, keep going lagi. Aku tanya, esok diam. Dia ni biar betul dia ni. Dia punya esok tu tak tahu bila. Kata aku pun faham lah, aku busy kan, banyak kerja kan. First, sebenarnya aku fikir dalam ISAP clan ni memang tak nak rekod siapa-siapa yang baru. Sebab tu bila dia cakap dia, yeah baby, some Shady's crazy, Shady made me. But tonight Shady's rockin' by baby, huh. You about to witness hip hop in its most purest, most rawest form, flow almost flawless, most hardest, most honest, known artist. Chip off the old block, but old Dockers. Looks like Batman brought his own Robin. Yeah, here I come, I'm inches away from you, dear, fear none. Hip-hop is in a state of 911, so let's get down to business. Orang baru, cuma Syah WhatsApp aku, dia cakap, sir, aku ada problem sikit, boleh jumpa tak? Lepas tu dia datang, lepas tu dia cerita. Time tu aku nampak benda tu memang serius. Lepas tu aku cuba look back balik video-video yang aku buat dengan Syah. Semua positif, penerimaan orang pun ngamah orang kata. Aku rasa aku kena bantu juga solve problem ni sama-sama dengan dia. Lepas tu aku pun accept lah, I sub Syah untuk masuk dalam clan. Orang puyuh lah tu, tak tu.